Terima kasih telah menonton! Dengar tak? Saya kamu terlupa perkataan tu, Dengar tak? Dengar, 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 Dengar. Okay, saya kamu terlupa perkataan tu dan selamat pagi, selamat sejahtera kepada semua. Pertama um, kali saya uh, mewakili warga kelompok M uh, Shine dari jabatan CPI ingin mengalu kedatangan semua dan juga masa yang tuan-tuan dan puan-puan semua dapat luangkan pagi ini untuk bersama dengan uh, uh, Profesor Dato' uh, Ahmad Fauzi bin Ismail uh, TNCPR kita yang kita kasi um, so kalau semua sudah sedia maklum melalui hebahan email dan juga hebahan telegram, whatsapp ini merupakan uh, sesi pembukaan kalau kita boleh katakan ataupun the prelude section kepada beberapa se uh, sesi sharing ia akan dilakukan oleh uh, um, staff uh, kita sendiri yang terdiri daripada warga UTM Shine kita uh, sepanjang tahun ini. Yeah. jadi kita juga berterima kasih kepada Datuk Chan SPI kerana bersetuju untuk meluangkan sedikit masa beliau untuk bersama kita pagi ini untuk berkongsi sebersikit uh, harapan uh, perancangan beliau uh, ke arah uh, memantapkan lagi ekosistem penyelidikan di Institut Tanjung Malaysia. So uh, tanpa membuang masa, saya silakan Datuk uh, Fauzi untuk meneruskan uh, sesi ini. Silakan Datuk. Terima kasih uh, Dr. Zainul, Dr. Zainul Akmal uh, kerana telah uh, mengambil inisiatif ya, untuk sama-sama dengan Jabatan TNCPI dan juga UTM Lead ya, di bawah UTM SHINE bersama UTM SHINE untuk uh, sama-sama menghancurkan talk ni. Saya ini first talk saya dalam uh, online eh. nak mengajar tapi saya tak diberi apa subjek untuk mengajar. Yang mana bagaimanapun uh, saya ucapkan terima kasih dan sebelum tu uh, uh, saya harap semua staff UTM termasuknya yang berada di sini semuanya sihat walafiat dan insyaAllah uh, Uh, semoga kita dapat meneruskan uh, beberapa hari puasa lagi ni ya. Uh, sebelum kita berhaya dalam norma yang baru. Jadi pada pagi ini saya insya Allah tidak akan mengambil banyak masa. Slide saya pun tak banyak sangat. Tetapi yang amat penting nak saya share adalah the way forward for the next five years untuk UTM. Uh, dalam RISE, rice ni bukan nasi ya. Eh. research innovation commercialization and entrepreneurship for societal wellbeing. Jadi ini merupakan inisiatif uh, Jabatan TNCPI untuk University Technology Malaysia yang mana kita telah diminta eh, setiap strategic uh, office. Setiap strategi office ni macam TNC TNC office dan HK <coughs> uh, dan sebagainya telah diminta untuk uh, merangka hmm, pelan strategik uh, for the next 5 years uh, concurrent with Envision 2025 jadi Alhamdulillah uh, pihak Jabatan TNCPI memang uh, diterajui oleh Chair of research alliance yang menjadi uh, tonggak kepada uh, the blueprint ini dan blueprint ini telah dibentangkan oleh Prof Rosli Ilyas dalam senat dan insyaallah bacaan keduanya akan dibentangkan the next uh, senat saya rasa uh, macam tidak menjadi masalah ya untuk pihak keputusan uh, dan juga senat PM uh, untuk um mengambil uh, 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 apa nama blueprint ini yeah, untuk implement blueprint ini uh, dalam uh, jangka masa lima tahun akan datang Next. The, the question here is why we need blueprint what is actually the blueprint do we know from where the blueprint is actually a coin the word jadi saya tak nak cerita sejarah dia blueprint ni started ya yeah, in 1980s kalau zaman dulu tu kalau nak buat printing dia gunakan bahan kimia you know, ammonium uh, apa nama uh, nitrate kata sub saya dan potassium dia yeah, campur-campur jadi color biru itu asal usulnya blueprint ya dia punya background ni blue ya color tulisannya putih ya tapi kalau tengok slide saya ni terbalik ya dia ada color blue juga okeylah jadi that blueprint ni is a plan rangka, draft All of us to follow Saya suatu masa dahulu Sebelum saya menjadi Pentadbir, sebelum saya Jadi ketua jabatan, sebelum saya Jadi pengarah I'm man yang very curious Why we need a Blueprint? Eh? Buat jalan-jalan nah, Itu saya dulu ya? Sebagai seorang pensyarah muda Baru balik PhD 1997 Ya Whatever planning ke apa, that's not me lah, uh, to be exact. I'm the one who, if I want to do it, I do it wholeheartedly. Tapi lain orang, lain pandangan. Yeah? Uh, jadi, tak semua orang berfikiran macam kita. Jadi, I learn how to change. So based on that experiences, I foresee that we also can change based on very impactful needs. Jadi kadang-kadang kalau sepanjang saya berpengalaman diberi peluang untuk untuk B ni, ramai yang selalu mengatakan ya, saya tak ada pengalaman lah. saya rasa saya tak boleh buat lah. Saya rasa saya macam-macam rasa lah. Rasa hmm? manis ada, rasa masam ada, rasa pahit ada. Ini semua adalah mainan perasaan. It's happened to me. Hmm? Saya adalah orang yang tak suka KPI. Hmm? Memang saya tak suka KPI. Tapi the moment kita di diamanahkan untuk menjadi pentadbir, we were bombarded with all this kind of thing. Those days to me is a, is a new norm to me because sepanjang-panjang saya menjadi terserah uh, ke apa ke i don't even know what what is my KPI but what i know is whenever i receive any uh, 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 request by my superior i will perform to the very very best that i could itulah KPI saya Bagi saya that is the KPI tetapi Apabila tentera perempuan Di dalam uh, uh, Suasana uh, Environment yang Berbeza yeah? Apabila uh, kita melalui Fasa yang berbeza Apabila kita mula but, uh, uh, Diberi uh, Tanggungjawab dan amanah We have to do, we have to craft yeah? Our own blueprint Based on The blueprint of our organisation. Ini kepada UTM sign saya dipahatkan. Ya, almost half of you. And now tentang B. Itu saya saya nak buka pembukaan ada sharing ni. Itu why saya nak buka pembukaan ada sharing ni. Itu saya saya nak buka saya harap kalau tak ada perempuan juga boleh membuat satu anjakan paradigma ya, eh, di dalam uh, kerjaya atau perempuan uh, by having uh, adapting uh, to the new norm. Whatever norm which is not really uh, concurrent with your uh, thinking anggaplah itu sebagai new norm. And how to deal with the new norm is for us Adapt and to adopt that norms to, uh, uh, to our current uh, uh, situation. That's why we need a blueprint, even though for the next five years, to, for us as a university uh, uh, staff, professor, social professor, uh, doctor, lecturer, huh, to address. Cope with the global challenges. What are the global challenges? Just uh, some of the uh, important global challenges nowadays clean water, energy, education, health issues, science and technology, climate changes, environment, poverty, food security etc. etc. These are some of the global challenges. Uh, whether we like it or not, say for example, nowadays education. What happened if COVID COVID situation like COVID nineteen uh, extended, extended and further extended. Education is will be Facing great challenges Jadi Kalau kita tidak uh, Bersedia Untuk yeah, address this Maka kita ketinggalan For sure Now The other main theme is The trend in force industrial revolution And technology in the 2050s so, Agaknya Do we really, really ready to address, to face this post industrial revolution? Again, we don't need to worry too much because we are already in a post industrial revolution. Whether we like it or not, we're already in. And to meet the challenges, UTM status quo nowadays, in particularly in research innovation is no longer enough, not sufficient. So in order to be relevant, sustainable and impactful to societal well-being, research innovation, UTM need to be focused, transdisciplined, and based on scholarly excellence. therefore, the blueprint. For UTM, from twenty 2020 twenty to twenty thirty five, have been designed and developed for us to uh, have a guideline how to move forward. If not, then it's a bit difficult, you know. Um, many of us, sorry to say, uh, they think that they are uh, uh, very smart; they can adapt uh, whatever uh, uh, challenges. that they're going to face. Alhamdulillah, if they can. But what about our infra? Infrastructure. What about other staff? Are they willing? Are they ready? That is the issue now. Ready, but our infrastructure. You know, we do not want to be those who, uh, apa nama, macam uh, uh, peribahasa Melayu, apa nama bau guru dah pasang uh, uh, apa nama uh, apa nama umbrella Am umbrella tapi hmm? hujan tak turun macam tu tidak tidaklah saya punya bahasa Melayu saya now next Let us have. Uh, saya suka buat uh, flashback ya is very important flashback. It could be among yang awal juga lah yang mendapat maklumat ini. Saya selalu bagi ni dalam uh, amanat saya. Now we look at Southeast Asia, more recent data. I remember, not mistaken, I've said that. Tuan-tuan dan puan boleh tengok data tu. Saya akan ulas yang kotak dia Nombor satu kotak di atas If I'm not mistaken I did mention Suatu hari, suatu hari nanti One of these fine days Our neighbour Our largest neighbour Indonesia Akan pintas kita It overtake us Kalau siapa ingat Data ini membuktikan kenyataan saya tersebut. Terima kasih hati. Sediakan payung sebelum hujan. Terima kasih. Ingat saya. Pagi, -pagi terlupalah terlupa lah puasa katnya. Eh, semua kita puasa kan? Sorry, sorry. Uh, so, benda tu berlaku dalam masa yang saya pun tak jangka begitu pantas. Indonesia sudah memotong bukan saja kita tetapi semua South East Asia countries. Kalau dulu Indonesia ke bawah kalau tengok eh 2013, 14, 15 dah 15, 16 tidak mula naik. Ya, dipotong Malaysia. Kalau dulu saya ingat a few years back Proud to say that Malaysia Scopus Index Publication Performance is number one. Our growth rate is number one in the world. I'm not sure now this. Based on this data dan data ini saya dapat dapatkan daripada salah satu publisher yang terkemuka di dunia. Tapi kadang-kadang kita tengok eh Kenapa kita pula lebih daripada Singapura? Ada yang macam tu? Takkanlah Singapura duduk di bawah kita. Takkanlah Singapura pula dikalahkan oleh Indonesia. Tuan-tuan, ini Scopus Index Publication. Singapura In my opinion, dia hanya ambil WOS. WOS itu real, uh, really apa namanya quality base lah kata mereka. Whatever it is, today I'm just sharing this purpose publication. And Indonesia is expected to overtake the rest in the coming years. This is probably because of I can I I could see this easily three four years back. When I visited Indonesia and uh, I listen to the talk, I read some of their ministry uh, uh, article and I knew one of these find this, tapi taklah secepat ini ya eh, mereka boleh overtook all of us next. Now nah, coming back to Malaysia again to avoid speculation avoid macam-macam lah ya. Uh, saya terpaksa tidak namakan universiti. Saya hanya namakan UTM saja. Tak nampak pula UTM. Ada. Kalernya kala colour biru apa? Yang 42.1 tu. Itu UTM. When the leading RUF is significantly better than the rest Okay, so UM lah ya. the leading RU is UM. No doubt about that. UTM proudly lead the second pack. Kita nombor dua sokmo. Yeah. Jadi kalau kita tengok 2018 we are still number 2, 2017 kita turun sikit. 2019 as of today we are still number two. Dan kalau kita up sikit lagi, we might be, we might be yeah, overtake Indonesia Melayu. But wait until first quarter next year. Data tu akan dikeluarkan. Okay, so tahniah kepada you, uh, staff semua staff UTM yang uh, menyumbang. Next. Uh, our main focus of course our key pillars before that i would like to share yeah, the vision and the mission of our our rise research innovation commercialization dan sebagainya is to be the leader a leader in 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 in, in innovation research innovation development for societal well -being. so from now on kita tak boleh lagi mengatakan bahawa Kadang-kadang kita dengar, saya dengar panas juga telinga. <coughs> <coughs> kita ni menulis ni, bila kita, -kita jalan jalan baca tak beri manfaat pun. Facebook lagi sakit. Semua duk fikir pasal publication je. Tak ada benda lain. Banyak sains sangat. Art pun apa nama macam itulah. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, saya nak stress lagi sekali. Kalau dalam bahasa kita ya, universiti ni we proudly say that we are in Ivory Tower. Ivory Tower dalam bahasa Melayu Menara Gading. So, saya ulang balik. What is the difference between Menara Gading, Ivory Tower dengan Menara yang tak ada gading. Sekolah. Jadi tuan-tuan dan perempuan, balik fikir-fikirkan. What is or what are the difference? Kalau tuan-tuan dan perempuan boleh craft the differences, maka tuan-tuan dan perempuan saya ucap tanya. Daripada apa yang saya observe masih ramai di antara kita, sorry to say, beranggapan the body language the main focus the main duty as a lecturer is teaching. Sorry to say. Contohnya perempuan, kalau setakat teaching, Ramai, teramat ramai boleh mengajar. Ramai. In fact, kalau siapa yang ada anak besar, anak-anak kita pun boleh mengajar. Ya? Saya ni, seorang pengajar yang amat tak sop, Ya? Lepas tu saya memilih Berjaya sebagai pensyarah dan tidak sebagai jurutera di sebuah syarikat minyak dan gas terkemuka dunia. Kerana saya minat mengajar. The moment saya terima surat tawaran, saya baca, saya tenung, saya renung, rupanya bukan setakat mengajar. Jadi saya, ter saya dengan itu committed from that day bila saya terima sign sebagai seorang pesyarah. I'm not sure others, but that is me. Tu masa dahulu apabila kita disuruh buat research wah buat di, apa research apa kena buat publication wah paksalah okay. Hmm? kalau kita merasakan bahawa membuat penyelidikan itu satu paksaan maka saya berpendapat pandangan ni peribadi ya sebagai sebagai Fauzi we are not supposed to be here lah. Ya? Apatah lagi sebagai sebuah research universiti proud uh, kalau orang kata oh, saya daripada UTM so, oh, be proud say that termasuklah saya di universiti ni tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan kita diharapkan dapat meneroka ilmu baru jana ilmu baru penjanaan dan penerokan ilmu itu memerlukan kita membuat sharing. Berkomunikasi dengan ilmu kita. Communication itulah merupakan dalam bentuk publication. Saya selalu sebut juga ya. <coughs> kita tak pernah duduk dalam kelas ya. Imam imam besar kita. Namakanlah apa-apa imam. Imam Ghazali, Imam Syafi'i. Tetapi kita tahu Kehebatan imam-imam kita. Lagi apa? Ada publication mereka. Buku-buku mereka. Kalau kita tak boleh buat High Impact Factor Journal, Scopus Index Journal, tulislah buku. Yang kita, saya tak nak dengar lah. Oh, saya tak boleh buat lah. mai tak boleh je buat. Rupanya, dia pun solo. Kerja seorang-seorang. Ini masih ada tu, tuan-tuan perempuan ya. Satu universiti kita implement research group yang kena ada lima orang. Dulu saya yang promote tiga orang tapi saya dia tak setuju. Lima, okey lima lah. Sebab nak mengelakkan silo minded ni. Tapi tahu ada perempuan masih ada ya. Certain, certain area di universiti semua ya? penyelidik mereka masih a bit, a bit silo minded. Nulis paper tu nak seorang-seorang. Ha, itu yang tak keluar. Tiga tahun tak keluar satu-dua paper tu. Ya. Kemudian mission kita adalah to enhance and strengthening the performance of UTM scholarly research excellence, culture and environment. Kataan scholarly itu penting sekarang ni. Ya. Kita tak nak lagi. Kita dah kita dah 10 tahun ya tuan-tuan dan penarafan sebagai research university. Jadi 10 tahun tu rasanya cukup matang. Ya. Sama ada kita sebagai seorang pensyarah maupun kita sebagai sebuah organisasi yang berstatus research university. Yeah. Now we want to focus on this scholarly research excellence. Termasuk culture, termasuk environment. And based on that, kita ada uh, apa nama sistem kita. Kita nak sebut dah boleh tengok di situ. We have people, it's very important. the backbone of everything that we, we mentioned also need uh, financial yeah. and we also need good infrastructure. Uh, kita can uh, coming back to this afterward. Next. Now next please. Nah, this is our main focus, ya. Yeah? the key research characteristic. Kadang-kadang kita <coughs> ditanya. Saya rasa sebelum bertanya, kita kena fikir dulu. Kalau saya, saya suka. Tanya kalau saya tengok soalan tu memang dia nak tahu, saya akan jawab 300%. Cuba menjawab Kadang-kadang persoalan tu ditanya, ia melambangkan uh, orang yang bertanya ini. Dia dia tidak ambil tahu mengenai organisasi dia. It's a bit sad for me. We are a research university for the last 10 years. It seems that majority yang nak menanya ni ma, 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 ma. Alhamdulillah ada juga ya adik-adik ya yang join. So welcome adik anak-anak adik pula. <laughs> saya dah mula siri. Um, biarkan, biarkan. Biarkan mereka. So the key characteristic yang tadi saya saya balik. Bila bila persoalan yang ditanya tu melambang ignorant, It was very sad to me very yeah. sad. So, bagaimana Kalau UTM kita ada our niche area which is five. Iaitu yeah, uh, frontier material, resource sustainability, smart digital community, health and wellness and innovative engine. This is the theme ataupun kita punya, kita punya UTM je lah. Niche area. Now, UTM untuk tuan-tuan dan perempuan, kalau sesiapa yang di luar yang mendengar, ini adalah niche area UTM. Now, di bawah niche ni kita crafted a few characteristics to represent you know, uh, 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 keseluruhan, the entire niche. Which is ada dalam sebelah kata saya, the 11 characteristics. So in order whatever niche that we as a staff belong to, Want to do a research, innovation, and so forth? We need to have a global and local challenge. We need to address. We need to translate our knowledge that we explore for the benefit of the society, the rakyat. We need to have the, our research must have economic and social impact. Uh, saya pernah bercakap dalam platform the impact ya yeah, ada tiga tahap ya. Yeah. Impact yang pertama tu tuan-tuan dan puan saya nak ulang. Just refresh. Impact yang pertama, tahap pertama tu, kita keluarkan graduan. Tak kisahlah undergraduate, postgraduate, tulis paper, tulis buku. That is the first impact. The second impact, kita memberi impak kepada we, we get ada uh, impact tu industry rupanya industri-industri selama ni yang kita itu baru impak nombor dua tuan-tuan dan puan-puan the highest impact the most important impact the really impactful is to the society to the rakyat jadi those who came from uh, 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 bukan engineering mereka mempunyai ya, peluang dan ruang yang amat besar untuk memainkan peranan ya, di dalam RISE ini. Dan kita kena fokus, ya, research must have a focus dan sebagainya, transdisciplinary dan sebagainya. Next. Thank nah. Ada yang tanya saya kenapa ya. Dah banyak kali saya hantar proposal Untuk dapatkan grant Tak kisahlah mana-mana eh? proposal Mana-mana uh, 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 Sama ada uh, Kementerian A ke Kementerian B Luar negara, dalam negara Saya ya. tak dapat aja Contohnya perempuan Saya pernah menjadi penilai Macam-macam lah eh? Antara bangsa Perkaitan kebangsaan Uh, banyak daripada proposal tu Kurang address Our national NPA area. Kalau untuk Malaysia Kalau untuk international yeah, uh, Kami saya pernah lead satu uh, Projek uh, EU grant Kita uh, address the global Challenges ini salah satu, salah satu daripada faktor selain daripada penulisan, daya penulisan kita ya. Yang mana ia akan memberi impak kepada research proposal kita. So di sini saya nak share. Kalau di Universiti Teknologi Malaysia, kita ada lima niche area di atas sana. Dan our NPA di bawah. Yeah. So kita kena address which NPA. Kalau dulu-dulu saya masih ingat ya, zaman-zaman saya dulu, kebanyakan kami menulis kerana itu bidang kami. Itu kepakaran saya. Satu saya tulis proposal based on my, you know, interest. Uh, jawabnya, awaklah dapat balik proposal tu. Without funding. Because you do, you write the proposal based on your interest. Patutnya menggunakan kepakaran kita To address the national priority area Right Semua ni kita Tengok kalau kita uh, buat uh, mapping ya, Energy security Dua research alliance terlibat Cyber security ya. Yang paling banyak water security Healthcare ada dua Dan sebagainya So kita buat mapping Jadi tuan-tuan dan puan-puan Uh, untuk masa-masa masa akan datang kalau kita berhajat untuk memohon grant kita lihat our national priority kalau ianya grant ee uh, uh, Malaysia kalau grant international kita pergi kepada global challenges next right. next please kita buat pula alignment dengan faculty. Uh, saya kadang-kadang confuse juga ya. Kita dah create research alliance ni dah bertahun-tahun. Uh, saya jadi dekan research alliance dululah dipanggil dekan sekarang chair 6 tahun. Dan saya dah jadi TNC dah 5 tahun masuk 6 tahun. Almost 12 tahun. Lebih 10 tahun. This is a kalau dulu, sebelum saya jadi TNC, this is a ni, dia own staff. And ada staff di faculty, ada staff di research alliance. Tapi bila saya jadi TNC, saya make a big change dan diluluskan oleh pihak uh, senat. So, so most staff belong to faculty. So, research alliance chair melihat kepada bidang niche ni. Proposalnya kalau dalam bidang uh, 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 frontier material, must address niche in UTM. Jadi oleh itu adalah penting untuk semua fakulti di UTM in particular ambil tahulah hmm? bahawa Banyakkan daripada KPI sekarang ni, minta maaf, saya have to say this, berada di fakulti. Dan juga dengan kerjasama dengan Research Alliance, mereka boleh boost, further boost ya, ya. research performance. So kalau kita tengok ya, fakulti engineering semua lima-lima Uh, team ni address yeah. maknanya dia boleh buat Ahibs ada tiga social science and humanity pun tiga selain daripada tu semua social science ni at least ada tiga jadi inilah dia uh, alignment dengan fakulti pun kita uh, buat juga. next now saya merasakan semua dah pernah nampak ni ya the drivers, 10 technology drivers versus 10 socio-economic drivers This is always being uh, referred to nowadays in Malaysia be it in KPT maupun di MOSTi sekarang yeah. The important thing is the socio-economic drivers So kalau kita tengok semua research alliance kita address all these economic drivers. Maknanya apa yang uh, uh, dibuat ya yeah, di initiated by UTM uh, by establishing these five research alliance apa namanya menghasilkan uh, sinergi yang amat baik dengan 10 by 10 drivers yang tadi so teknologi memanglah kalau sesiapa uh, uh, technical university atau research university uh, even comprehensive university or even Islamic university mereka ada teknologi-teknologi kalau tidak semua pun some of them tetapi semua university, in my humble opinion ada semua 10 socioeconomic drivers so from this We have to have one uh, key word here. That's impact. Whoever, whatever impact, Insyaallah, will have, you know, a benefit to prosper, you know, all Malaysia. Getang, yeah? getang. Next. Now. Kalau ada orang tanya, kalau kat UTM ni ada apa? What are the signature? Kita dah tahu kan the, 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 the niche area. And what are the signature research UTM? Kita ada sustainable and resilient urbanization. we, we are quite known for this. Sebenarnya eh, saya, saya di FABU sahaja Next Generation System and Network ya, Kita ada Big Data Kita ada WCC Dan macam-macam lagi lah ya. Kita ada Smart Manufacturing Material Di uh, School of uh, Mechanical School of Chemical Dan banyak lagi Kalau tidak science of science natural product biorefinery refinery and biotechnology ini forte ibd ya yeah. jadi dan juga di faculty science school of chemical and energy engineering dan juga lain-lain school of biomedic pun ada buat ni semua energy security ada banyaklah water security pun banyak smart mobility Ya, yeah. uh, biomedical healthcare engineering, and smart living and sustainable cities. These are the signature research in UTM. Next, next please. Based on the key pillars ni tadi, together, yeah, kita duduk sekali, mainly uh, the Research Alliance chair and the team bawah dia, yeah, ber, ber, berhari-hari, <coughs> berbengkel, dan Alhamdulillah uh, we came up with five strategy objectives afterward. Berdasarkan kepada Pillar tadi. So, please, first, strategy objective is strengthening and enhancing research excellence. Di bawah SO ini, strategy objective ini, what we need to do is to strengthen the, our research program, research development program. We need to sustain establish research dia tak nak yang dah establish tu uh, akan merudum and also we need to foster new and emerging area of technology contohnya perempuan ingat tak atau aware tak um sejak saya lahir lah, dah 50 lima, lima tahun lebih ni kita tak pernah lagi menghadapi situasi covid-19 betul kan, sampai tak tahu tak tahu negara lain, di Malaysia lah seingat saya, saya uh, PKP tak pernah di, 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 di implement seingat saya, saya lah berdasarkan kepada uh, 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 wabak ni tapi tiba-tiba, after ada umur saya lebih 50, after 50 years tiba-tiba kita menghadapi situasi yang uh, unsungkirable Dan di sini kita pun masalah satu, satu dunia tak ada vaksin. Dan saya dimaklumkan ya tentang pembukaan saya tak sabar saya uh, sebuah negara di Afrika Selatan, Amerika Selatan. Tak sabar saya lah Cuba ke apa. They came up. They came up. Dan saya dipahamkan they went and and, and help China. Dan saya dipahamkan penyelidikan tersebut has been embarked the last 39 years. 39 tahun dahulu. 40 tahun dulu lah. was established since then. Yeah. Kita okay, tak nak juga Benda-benda yang kita akan, kita akan cubalah. To the best that we can in UTM. Benda yang dah ada, kita strengthen. New and emerging, kita foster. InsyaAllah kita akan ada uh, short term, medium term, long term and most probably very, very long term. Kalau long term, biasa dalam blueprint ni, mungkin paling-paling pun 20 tahun gitu kan. Jadi insyaAllah kita akan cuba. so that kita boleh buat prediction berdasarkan kepada kepakaran yang ada lah. Balik dari PhD yang kalau kat UTM 1,600-1,700 orang. Macam-macam so, kepakaran mereka ada. Nombor dua itu improve and strengthen quality of research. Through, quality scholarly output. Uh, kita tak nak lagi, saya kalau boleh lah tak nak dengar. Orang duk kata, ah, awak tulis paper tu, tim awak je baca. Yang lain tak ada makna. Eh? Tapi tuan-tuan dan puan masa kita buat PhD, ya, sama ada dalam negara atau luar negara, saya nak ambil yang luar negara lah, ya, yang ber berbiasiswa. -ber Bukan main lagi kita tengok, eh, eh mesti mana ranking dia tinggi? Eh, profesor mana yang ada banyak publication Profesor mana yang ada banyak research Kenapa pula kita tengok pula ya. Kenapa bila kita Balik daripada Menuntut ilmu itu Apabila kita menjadi seorang pensyarah Seorang profesor media Seorang profesor Kita menindakkan Apa yang suatu masa dahulu We refer to tuan-tuan dan -tuan, perempuan saja yang boleh membantu saya menjawab persoalan tersebut. Kenapa kita cari pencarah penyelia kita dulu berdasarkan kriteria gini, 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 gini. Dulu saya cari pencarah saya, salah satu ya kriteria adalah bila saya nak buat, saya nak jumpa no appointment. Kalau ada appointment yang diminta oleh supervisor saya dalam apa bila saya menanya melalui email atau apa-apa ni -apa, media masa-masa tu dulu tak ada email surat nyurat atau telefon dia kata you have to make appointment dulu saya dengan suka hati suka rela tidak memilih syarat tersebut sebagai penyelia saya oleh kerana itu bila saya menjadi pensyarah menjadi penyelia even saya menjawab WhatsApp student saya kalau saya tak tidur lagi lah. Ya? Pukul 12, pukul 1 pagi. Itu yang kriteria saya bagi kepada bakal penyelia saya dulu. Strengthening the internal and external collaborators. <coughs> ya? Ini penting ya. Transdisciplinary research. Well-designed, innovative and well-designed research grant scheme internally, UTM, and develop a culture in all individual researcher. Kita ada, kita kena ada culture sendiri tuan-tuan dan perempuan. Kita suka ya, kalau uh, kita memberi talk ke, atau kita dalam bersyarat ke, wah kita kena uh, berkolaborasi ya, dengan Universiti Ivy League dengan universiti yang hebat-hebat di UK. Kalau UK tu keluarlah lima-lima universiti tu. Kalau tidak Oxford, Cambridge, Imperial, Edinburgh, mana lagi keluar? Manchester ke apa ke semua keluar? Kan? Boleh pula kita bercakap macam tu kan? Kita nak ikut apa nama mereka. Harvard, MIT, Stanford, Yale, wah hebat-hebat. UCLA. Tetapi kenapa kita tidak apa yang mereka buat yang baik-baik lah mereka dapat nama tu mereka tak buat research ke mereka dapat nama tu mereka tak tulis buku ke mereka dapat nama tu mereka tak publish high impact factor journal ke atau mereka dapat nama tu saya saja je mereka dapat nama So ini yang saya lah jadi saya saya jadi lah. Apabila kita dalam you know strategic meeting mana mana lah platform apa sekalipun, wah kita kena merujuk kepada ni lah yang sini sini you know. lah. Tapi bila kita balik ke kampung halaman kita, ke kampung halaman kita, di fakulti kita, di universiti kita, tak nak pula kita follow macam tu. Tuan-tuan saja yang boleh menjawab. Next. fostering and catalyzing high return. Ya. Yeah. Partnership engagement. What is that? Enhancing staff capability building, capacity building for effective engagement. Yeah. Saya menggalakkan bila dalam mesyuarat, dalam apa engagement, orang bertanya, kalau dalam uh, suatu skala sekarang ni susah sikit, kalau physical saya suka orang angkat tangan tanyalah. Ya, jangan tanya pula nak nak menembak-nembak pula kan saya tembak balik. Tanya ingin nak share, ingin nak tahu. Establishment and enhance UTM industry shared facilities or satellite lab. Ya. Ambilah this year saya mempromosikan eh uh, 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 perkara ni. UTM. Kita ada satellite lab pada industri tertentu yang berkolaborasi dengan UTM. Increase involvement industry in R&D and teaching learning. Yeah. Enhance strategic partnership engagement and program. Focus engagement. Strengthen a smart partnership with key industry and small to medium enterprise and association. And establish consortium that connect academic industry and government society. Next. Ini penting ya. And advancing from lab to market. Ada orang kata, universiti ni kan, kita buat research je. Ya? Lepas tu, orang tanya, dah berapa banyak produk yang universiti-universiti semualah UA, apa namanya, dah market kan? Soalan tu ada asas. Sebab investment kepada universiti ni besar. Tetapi let me sub, apa nama, re-explain sedikit. Walaupun berbilion investment on R&D. Investment pada universiti itu adalah tanggungjawab pemerintah. Begitu juga investment pada research and development. Tetapi R&D ni dia ada banyak cabang. R&D kita tak boleh bergantung harap semata-mata kepada pemerintah. Kita ada industri. Kerajaan pula begitu bermurah hati yang di Malaysia ni. Amat bermurah hati. Antara negara yang paling murah hati lah in my humble opinion Malaysia memberi insentif inisiatif kepada industri-industri di Malaysia potongan cukai kepada industri yang ingin menyumbang untuk pembangunan sains dan teknologi di Malaysia itu kita ucap terima kasih kepada pemerintah kita kerajaan kita banyak Ya. Jadi tugas kita lah untuk Memberi makluman kepada Industri ya. Kita nak perlukan ni Cuma Saya ingin uh, Saya berharap lah Kepada yang mendengar di sana Yang bukan daripada UMST Kita banyak lagi agensi-agensi lain Yang juga diberi uh, Funding ya. Dia boleh untuk menjalankan research and innovation. Perlu juga ditanya. Ya. Mereka juga perlu kepada apa nama ni advancing their lab to market juga. Bukan universiti awam sahaja. Sebab universiti ni kalau research dia diberi, kalau diberi 300 ribu, sebahagian besar pergi kepada talent development. Ya. Untuk dibayar, kita bayar kepada uh, postgraduate student kita. Ada RM2,000, ada RM2,500 RM2, ya, satu bulan. Bayangkan kalau tiga tahun. Contoh kami RM2,000. Setahun, RM20,000, RM24,000, RM25,000 lah. Kalau tiga tahun dah RM75,000 kat situ. Sebahagian besar ada ke situ. Itu juga Sumbangan universiti Para pensyarah ni Menjumpang kepada Pembangunan Thailand Di sebuah negara Bukan sahaja Malaysia yeah. So Kita pensyarah, pensyarah ni banyak yeah. Pengembangan ilmu pun Menulis Nak menulis satu paper Tuan-tuan dan puan-puan Untuk pengetahuan Yang bukan daripada universiti Untuk menghasilkan uh, Ketah kerja Satu ketah kerja Memerlukan Research Ya yeah, sekurang-kurang jaranglah Ini paling minimum 6 bulan kecuali review lah 6 bulan ke atas ya? jadi from lab to market kalau dependent solely on universiti awam ah, begitulah kecuali pensyarah universiti awam tidak diberi ya, tanggungjawab untuk yang kamu kata itulah talent development dan sebagainya. Tetapi tak boleh. Universiti harus menghasilkan talent. To some extent wajib. Especially undergraduate. Yeah. Uh, and entrepreneur program. Yeah. UTM banyak. Ya. Yeah. Walaupun the quantum is small because of itulah. Kita <coughs> kadang-kadang bergantung kepada sumber dalaman dan juga sumber luaran. Jadi tak bolehlah kita offer begitu besar. Ya. Kalau besar, kita boleh apa namanya, sumbang besar. Kalau kita tengok ya, uh, semalam apa nama, sumber Mas. dan CEO, CEO dia itu adalah uh, kebetulan sahabat saya satu uh, bukan satu kelas, satu uh, batch CEO dia, Datuk Karim Uh, bersama dengan sahabat baik saya juga CEO uh, MTDC Datuk Noh Halim telah launch ya Cyber Dynamic memperuntukkan 6 juta untuk startup. Ya. Yeah? So kita boleh memohon di situ ya yeah? PMTDC semua orang tahu MTDC. Kalau tak tahu MTDC tu ada something wrong lah. Ya. Yeah? So enhance new marketing and commercialization strategy. Ah ha, ini kita faham. Kita faham. Kita di universiti ni agak kurang. Jadi kita kena enhance. Skill marketing skill. Dan strategi. Market driven innovative innovation program. Kita kena perkuatkan. Dan current commercialization ecosystem. Walaupun kita di universiti. Kita ber, bertumpu lumus ya. Membantu. Ya, kalau kita rasa kekurangan, kita akan jemput adjunct profesor kita ya, untuk membantu memberi motivasi way forward how to market, how to commercialize our products. Next. Dan yang keempat. SO kita yang keempat, please. Enhancing and strengthening supportive and research environment. We need to maximize our research infra and facilities utilization teroka perempuan kalau zaman-zaman dulu zaman saya jadi apa uh, penerima student saya student di UTM eh. master saya di uh, di UTM juga uh, supervisor saya Profesor Hamdan Saidid pada masa tu kita baru nak ada facilities infra even that pada masa tu pun kita dah mikir utilization kita guna sama ya kita guna sama jadi kita tak nak ya. Saya pun ada juga makluman. Ah, ini ini saya punya equipment ni saya beli dengan research grant saya sendiri ni. Ini bukan kepunyaan UTM. Tuan-tuan dan puan-puan statement tu salah. Tuan-tuan diberi grant kerana tuan-tuan menjadi pensyarah di UTM. Jadi sempena bulan mulia ni saya galakkan saya urge you all buka lah facilities untuk digunakan pakai oleh para penyelidik. Para penyelidik ni tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak murid kita, anak murid sahabat-sahabat kita, could be based on age anak-anak kita. Sanggup ke kita tengok? Anak-anak kita ni tak dapat buat tu as a result. You know, research dia terpaksa extend. Sampai ke hati kita. So please, share lah kerana tuan-tuan dan puan-puan diberi fund itu fan itulah duit rakyat. Kita kena comply ya. Uh, lab dan facility kita dengan NIOS, OSHA dan standard requirement. Kita juga uh, should be able to provide effective and efficient admin system. Ini penting juga ya. Saya cukup tak berkenan ya. Kalau ada saya kalau dapat laporan mengatakan Uh, admin kita ni tak uh, tak cekap i tu i have i will handle myself Bukan saja admin atas staff yang tak efficient. Yeah. Policy research support for student and academic staff. Kita ada kita pertingkatkan. Tak ada kita usahakan adakan. Talent development with UTM research DNA atau uh, UUMC lain uh, DNA masing-masing. Kita tak nak ya. Yeah apa namanya talent kita keluar. Saya kadang-kadang saya nak share sikit lah. Kadang-kadang saya saya tak apa, apa suka juga ya. Dia tanya. Dan selalunya soalan saya tanya siapa nama NC Universiti ni ya? Siapa nama TNC universiti ni tak dapat jawab. Siapa nama pengarah center yang buat eksperimen ya? Tak dapat jawab pernah tanya siapa nama dekan fakulti atau school ni? Tak dapat jawab. Tapi kenapa kat sekolah kita, kita tahu siapa pengetua, penolong kanan? Yang paling kita ingat dia guru disiplin. So maknanya kalau ini pun dia ignorant. <coughs> Apatah lagi apabila dia keluar. Yang dia tahu dia idiot. Adakah orang macam ini yang kita nak keluarkan? Of course, tidak kan? That's why kita put this one as one of our apa nama uh, priority area. Yeah. Next, dalam strategi objektif ni. Last. Kita kena establish kita establish pun, aim for star. Academy, industry, government for uh, strategic transformation, sebagainya lah. Jangan tanya kenapa bukan lima star, eh? saja, joke. Kita nak 4 star je. Untuk perempuan-perempuan, saya dah share. Ya? Saya dah share dekat negara-negara jiran kita, saya share dengan publisher mereka mengatakan very impressive dan ini dihasilkan oleh almost ya yeah, almost lah the the the, the, the team adalah 100% PPP pelaksana no pendaftar timbalan pendaftar hmm? Research Officer, Strategy Officer, Write up-nya about 60% done by them. Secara hanya about 40-50% saja Infostar adalah sesuatu yang besar untuk UTM Dan kita akan tingkatkan keberkesanannya Establishment of new center of excellence Ini penting We focus on national and global interest Or challenge That need trans-discipline approaches. Kita belum ada lagi uh, C.O.E macam ni. So C.O.E kita kita establish based on our current needs. So for the next five years or maybe ten years to come, we need to have this kind of C.O.E yeah? supaya semua orang boleh masuk, right? A special research program for future strategic Or signature to UTM that lead to quality excellent. Ini pun part and parcel macam saya bercerita tadilah. Ya. Ada very long very very long uh, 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 term planning. We need, we need to have a, this special research program. So that kita tak nak mendoakan tetapi in case. Yeah. Contohlah about 15 years ago 1997 saya ada menulis untuk propose teknologi yang saya masa tu tengah masih belajar dengan semua justifikasi so, mereka kata apa? Tak apa? belum berkeperluan lagi sebab Malaysia banyak air ditakdirkan oleh Allah pada tahun 1997 Malaysia menghadapi musim kemarau yang teruk. Tak ada air. Start pada uh, uh, Pada event apa nama masalah itulah. Saya sebenarnya bidang saya bukan bidang PhD saya bukan uh, bukan bukan air. I, I'm doing gas CO2 removal from natural gas. Tetapi berdasarkan pemerhatian saya kepada masalah negara pada masa itu. I extended, you know, our research at that time to include water and wastewater treatment. So it's about time we have to have that kind of similar thinking now for the next five years for UTM. Next. Next slide, please. So kita dah hampir kepada hujung next slide please okay so kita yang saya apa summarize balik kita ada we have a vision mission we have our four pillars five so 24 focuses five research theme 11 characteristics nine signatures program and others all in all we do hope that this will drive utm towards producing a scholarly research excellent for societal well-being so as to uh, make sure that this blueprint uh, producing the same intention, objective. We need to have kind of ways to measure. Yeah? Itulah KPI itu. Saya dipahamkan kat Malaysia ni kalau tak ada KPI, semua berenang ni kat rumah. Ada yang baik bagi tahu saya bukan saya, bukan perkataan saya. What is that? Kita akan memantau high quality and impact publication. Kita akan patau the increase income generation, high return engagement and partnership. Apa maksud high engagement, uh, penama return engagement partnership ni? Ya? Let me bagi contoh lah. I think for the last couple of years, kita tak lagi siapa nak entertain. Kita panggil orang daripada luar, luar negara. Datang, oh jauh ha. Eh? Bayar tiket kerbak kerbuk. Mai datang dua hari je. Kita balik. Oh kita pun, oh apa nama? Oh, networking dengan so and so. Minta maaf eh. Saya lah. I don't believe in such form of engagement. engagement ni memerlukan prior networking before we formalize yeah? before we spend our rakyat money what that maknanya we reward them selepas banyak ni ya, dia bantu kita macam-macam lah detail nanti boleh <gat -gat> ditanya So, maknanya saya tak nak datang tepuk-tepuk tangan balik. Apa apa yang yang yang, yang, menjadi norm adalah ambil gambar. You know? Sana sini ambil gambar. That's it. Tapi we spend like 20-30k to bring those people to come. Kecuali prior engagement kita dah pernah co-publish, co-supervise, so forth, so forth. Tahu berapa baloi ini duit rakyat, tuan-tuan dan puan -puan. Yeah. That's what I mean lah. So IP, commercial product, services dan sebagainya. Consultancy, ha, perlu pertingkatkan. Publication with industry, industrial collaborators, ini memberi impak yang besar ya, eh, kepada sebuah universiti dan kepada reputasi kita sebagai pensyarah juga. So, all in this dan juga kita akan memantau juga Infostar Consortium kita ada Consortium Infostar dan yeah. new COE yang kita mention tu tadi. Semua ini kita akan memantau in order to ensure quality research excellent akan dapat kita deliver. Next. Ini dah habis tu? Ha, ni last. Ini dah dah biasa tengok kan? Bagaimana uh, di antara uh, apa nama the the model for Infostar? Government ada government funding kita ada society society maknanya uh, maknanya yang akan menerima impaknya dan society juga boleh membantu kita memaklumkan kepada kita aspek mana mereka amat memerlukan. Dan Kita ada pihak industri pihak industri ini kebiasaannya Minta kita datang dengan package Minta kita bantu Untuk membuat Kita membantu mereka menyelesaikan masalah Dan kebiasaannya datang dengan uh, Bantuan keuangan Funding Dan kita buat dan ini juga uh, Akan menyumbang kepada Socio-economy drivers Dan dalam bentuk apa Government boleh bantu Dari segi uh, Matching grant macam PPRN kan PPRN dia bagi matching grant ya? dan kalau beberapa skim apa namanya grant di di dekat kementerian pun ada amat memerlukan uh, penglibatan daripada industri jadi group hmm. in mereka jadi inilah yang kita katakan uh, info tadi ya? hasilnya adalah kita akan outputnya di, di atas talent ada nah, products Alhamdulillah Knowledge transfer alhamdulillah even some of them sekarang pun kita boleh create jobs dan akhirnya kita boleh menyumbang kepada ekonomi negara dan ini merupakan dalam uh, uh, ruang lingkup ya infosta itu agaknya teman-teman uh, saya uh, di luar negara memberi double thumbs up ya pada magazine yang saya mention tadi ya baru tengok kalau ada komen, kalau nak subscribe pun boleh FOC free of charge. Next, saya rasa dah habis dah kot ni. Last, last slide. Last slide saya. Evolution of research incarceration. Saya pernah bentangkan ni. allow me to skip saja. Flashback. The difference between systematic, systemic enforcement and natural progression. Kita gambar bawah pun kita dah tahu. Boleh tak? ni kita tanam azam. Kita sebagai pencarah. Penjelidik. Kita tanam azam. Kita buat research ni. Kena-kena kita ingin memberi sumbangan ilmu yang Allah bagi kepada kita, kepakaran yang Allah bagi kepada kita. Ya. Yeah. Kita plow back, kita give back to the society. Okay. Give back to our organization. Kalau tak semua orang mendapat peluang macam kita, tuan-tuan dan puan-puan. Pasal tu saya selalu bersyukur ya, yeah, kepada Allah, of course, dan kepada UTM kerana sanggup menerima saya sebagai sini lah saya boleh kita semua boleh exercise kita punya aim kita punya hajat ya kita punya minat jadilah kita ya fokus untuk menyelesaikan isu permasalahan negara masyarakat industri Dan satu lagi is sistem enforcement enforce baru jalan suruh baru jalan buat polisi okey kita buat eh kita kena buat ni kita kena design kalau tak tak jalan baru kita buat kata perempuan agak-agak sampai bila saja kata peribahasa melayu ah ha, tolong apa nama macam pahat dengan tukul betul lah. Ha? cik ateh saya rasa it's about time kita kita masih perlu pahat dengan tukul. Tapi untuk buat rumah saja. Bukan untuk pahat dengan tukul tu untuk ketuk kita ya. Kita tukar kepada kita buat sesuatu tu kerana internally we feel we obliged to do that. We want to do that. Anggaplah itu sebagai kita punya amal jariah kita bagi yang Islam lah. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan kalau ilmu yang kita hasilkan, ilmu yang kita keluarkan, hasilkan produk, modul, buku yang dirujuk, walaupun orang baca hatta preface, ini menjadi amal jariah kita tuan-tuan dan puan Daripada kita duduk, bercerita, ha, dia buat buku tu dia jalan yang baca. Buat paper tu dia jalan yang, yang baca. Boleh tak kita tukar mindset kita? Kalau kita tak boleh buat, kita jangan halang orang buat. Kalau kita tak boleh buat, boleh tak kita join mereka? Learn from them how they can do it. So that In the near future, we also can do that Kalau kita tak boleh buat Boleh tak jangan Secara Cynical Kita kutuk mereka Kalau kita tak boleh buat Kita galakkan mereka Kalau dalam Facebook Dalam apa-apa WhatsApp, kita bagi thumbs up It's very <coughs> Simple that we can do Jangan discourage orang. <clears throat> kalau kita tak boleh buat fikir-fikirkan. Kenapa mereka boleh? Kenapa aku tak boleh buat? Kalau aku ada masalah <clears throat> try to get some assistance. Saya rasa kalau kita semua mempunyai pemikiran yang sedemikian tuan-tuan dan puan-puan especially pada bulan yang mulia ini <coughs> we make a change. Mana tahu ajak kita doa kita sebelum buka, doa kita sebelum semasa kita uh, perama bersahur menjadi satu uh, turning point untuk kita sebagai seorang hamba Allah dan manusia yang ingin membuat sesuatu baikkan ya memberi manfaat kepada manusia sejagat akan mendapat ganjaran yang wallahualam ya yang yang kita tak boleh nak bayangkan pada bulan muda ini. Jadi saya berharap dengan sedikit sharing ini saya tidak bermaksud untuk memberi pengajaran. Saya tidak bermaksud untuk mengajar sesiapa. Saya ni pun masih belajar. Ya. Dan sama-sama kita adopt this thing untuk kepentingan kita semua. Dengan tempat kita bekerja punca rezeki kita Tempat jadi punca rezeki kita ya? Dan Allah untuk manusia Jadi <coughs> uh, Sebelum saya uh, mundur diri, let us Look at this last slide Ini betul-betul last ya eh. <laughs> Apa impact dia kepada UTM Blueprint yang uh, Kita nak launch ni eh. Kita nak adopt ni eh. Pertama Can enhance and strengthen R&D Based on scholarly excellence Nanti orang tanya Macam mana UTM ni boleh Come up with 9 apa nama uh, Research apa nama ni eh, Focus Based on scholarly excellence Dekat mana We are based on UTM publication dalam Purpose Kalau based on, wah saya seorang pakar dalam bidang membrane. I said no. Saya tak akan declare that. Let others declare. So, macam mana? Pergilah kepada sistem-sistem yang ada dalam dunia ni. Yang mana apabila diambil di situ, no one can say no. Nombor dua, strengthen, enhance and produce researchers with research and innovation based on quality. Fokus dia, Interdiscipline and competitive. Increase and enhance the research culture, environment and support system to UTM staff, enhance and develop networking partnership platform to academia, industry, government, government, and society. And last but not least, UTM competitiveness, efficiency, and impact in contributing to the development and well-being of society and nation through. quality research and innovation next saya rasa itu saja daripada saya sekali lagi saya mohon ampun dan maaf sekiranya kata-kata saya body language saya di alam maya ini tidak menyenangkan hati tuan-tuan dan puan -puan. itu bukan maksud saya itu mungkin kelemahan saya dan uh, uh, kalau ada yang baik itu itu bukan dari saya itu semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kalau semua ini tak elok nah, itulah daripada saya jadi uh, akhir kata uh, sekali lagi saya mengucapkan selamat maju jaya kepada semua staff UTM kepada semua pensyarah ya, universiti di mana pun anda berada. Dan saya juga ingin mengambil peluang ini uh, ingin mengucapkan jutaan terima kasih ya, kepada tim jabatan TNCPI ya, kepada timbalan pendaftar, kepada peluang-peluang pendaftar, kepada research officer, kepada semua yang terlibat ya, uh, dalam penyediaan blueprint terutamanya kepada pada chair this lion ya yeah. profesor Ilyas yang pembentangan di UTM UTM Senet, Senet UTM Prof Safian Prof Abu Sama Prof uh, Nizam dan Prof Haslinda dan kepada TP-TP saya yang banyak mempeti Eh, dekat dah kat, sini, tak, tak peti tak keluar uh, Bang Kimi uh, uh, Siapa lagi? Um, apa nama saya pun lupa saya punya TP dia. TP HR saya. Apa namanya? Uh, TP-TP lain lah. Dan juga kepada Profesor Chiu, Profesor Nazrik. Semualah minta maaf nama uh, tak dapat disebutkan. Saya ucapkan baik terima kasih. Dan kepada semua uh, uh, dekan fakulti, chair, school ya, yeah, yang memberi uh, sokongan dan dorongan kepada saya semenjak saya menjadi TNCPI amat saya hargai. Jadi dengan itu, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Datuk Fauzi. Saya ucapkan terima kasih kepada Datuk. So, um kalau ikut perancangan awal kita mungkin ada masa lebih kurang 10 minit untuk terima beberapa soalan kalau ada. Silakan siapa yang ya, nak sila bertanya silakan tanya melalui <laughs> platform ini ataupun uh, FB kita akan bacakan. Silakan. Ya. Ya silakan. Ya selahkan. Ya selahkan. Ya. Tipe-tipe ya, saya baru saya ingat saya nak keluar. Nak keluar. Murid dia adalah Wanazah. Wanazah. Eh. Wan Wan Shera. Eh. tanya, Sila, tanya. Ya, silakan eh. silakan. Silakan Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum. Ya, masalah. Oh, ah. How strong, How do, you strong do you believe the balance between and, TNL and, TNL for, and TNL a for a academician, for an, academician, an academician, in order to, to enhance, enhance their leadership skills? It's very good. It's very good question, Saya Dia masih ada echo kat situ Ada yang tak mute tu Suara melantun-lantun Dia ada je juga eh, Di antara leadership dengan eh, Teaching and learning Ramai yang mungkin tidak uh, sedar bahawa saya memulakan kerjaya saya di UTM ni sebagai seorang pensyarah yang yang pensyarah lepas zaman tu master diterima sebagai pensyarah pensyarah muda apa nama zaman tu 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 apa macam tu, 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 tu. lah yang pensyarah siapa ada master dia boleh jadi pensyarah jadi kerja saya mengajar bila saya terlibat dengan research bila research, sebagai pensyarah kita dengan pen kita menjawab kepada ketua jabatan Timbalan dekan Dan seterusnya Pada dekan pada masa itu Jadi at the same time Apabila kita mem Memohon grant Dan kita menjadi PI Private investigator pula Principal investigator ketua, ketua penyelidik Apabila kita menjadi ketua penyelidik Kita ni sebenarnya Seorang Leader Kita kena create leadership Kita sendiri Dalam projek kita ni we need to maintain kita punya momentum. Kalau tidak sebab research ni tak lama. Ada dua tahun, ada tiga tahun. Kita dapat research biasanya lah first six month ni untuk dangdut je. Ya? Kulu kile, kulu kile. Nah. Dah habis dia tengok RMC hantar. Minta laporan. Ha, mula lah jadi di situ kita uh, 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 Kind of mengajar diri kita sebagai uh, nama leader. Leader in our own right kan projek kita tu. Bila kita ada RA RO, saya pernah jadi RA ya. Saya RA, saya RO. Jumlah saya jadi RA jumlah masa adalah tak tak kurang daripada 2 tahun. 3 tahun 2 tahun itu. 3 tahun. So I learn how to manage projek Membantu ketua penyelidik pada masa itu. Apabila saya menjadi ketua penyelidik sepas jadi pesara, now, I know how to appoint an RA and RO. Pasal itu sampai sekarang, siapa nak jadi student saya? In interview. Saya yang interview. Kalau tak, you tolong tanya Dr. Anam. <laughs> Ketua jawatan sekarang. Saya interview dia. Termasuk awak. Dr. Hasrina. Interview. So that is why uh, kita belajar. Tetap of course Kita, we have to have mentor. Mentor saya ramai. Rahman is one of my mentor. Promat Nawi, my mentor. Promat Nawi, saya suka sebab bila dia berbicara. Cara kaedah bahasa dia. Ya. Yeah? Alhamdhani, saya suka sebab dia ni penyambar. Yang saya ni tak boleh. Saya ni orang Melaka. Mulut macam puaka. Tapi bila saya terfikir macam mana orang ber berucap, uh, saya jadi tone down sikit. Yeah. Even uh, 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 saya ada mentor di kalangan para uh, juru teknik saya. Yeah. So ini akan syarat tak langsung uh, pengalaman semasa research ni akan membantu kita. Begitu juga ianya dibawa kepada dalam masa saya mengajar. Soalan-soalan kepada student saya adalah soalan daripada diri saya. So insya-Allah dah tanya bukan bukan nak nak belagak ya. Uh, Insya-Allah saya uh, dengan uh, seorang profesor uh, mentor saya tengah buat satu buku yang akan diterbitkan oleh Elsevier berdasarkan pengalaman research. So the question to be included in the book adalah the research question untuk para pelajar. Itu saja saya rasa um, dan satu lagi mungkin ramai yang tak suka uh, statement ni lah, statement saya kalau tak suka saya minta maaf. Kebiasaannya pendidik yang baik, yang bagus also a very good lecturer. Kebiasaannya. Eh, ada lagi? Okey, Datuk. Kita ada satu soalan daripada FB ni. Ya, ya. Silakan. Ya, silakan. Uh, daripada PM Dr. Nurhayati Abdullah di MJIT Kuala Lumpur. Soalan dia, salam Datuk. Saya ada soalan. UTM cemerlang dari segi jaringan akademia dan industri. Bagaimanapun kita kadangkala sering tertinggal dari segi bagi contoh, UTM pioneer sesuatu inovasi tetapi universiti lain terlebih dahulu claim the ownership. Boleh Datuk komen adakah ini berkait dengan DNA UTM? Adakah kita mungkin terlalu humble? Soalan dia Datuk, silakan Datuk. Very good. Mohon salam. Mohon salam. Hmm. Boleh, boleh boleh mute tak? Memang mantul lah suara saya. Yang lain mute dulu kot. Mute dulu kot. pada saya pada Saya lah. Uh, masih, Zainul ada, masih bunyi. ada bunyi. Kalau boleh minta urus dia auto mute kan semua boleh. Assalamualaikum. Ah, okey. Kebiasaannya lah. Mm. I I can sense that tapi ia ianya tidak ada kaitan langsung dengan DNA UTM. Nah, itu I'm pretty sure. Cuma dari zaman sekarang ini I have to say I have to say sorry dululah ya. Eh. mohon ampun dan maaf. Sebelum saya jawab, saya nak post satu question dulu Dr. Yati. ke kita dengar Imperial College Oxford Cambridge dan lain-lain yang top. Kita dengar inovasi ni produk dia dia inform kita dalam Facebook Facebook Soalan tu saya tak nak jawab. Itu soalan saya kepada semua lah. Tak perlu jawab. Tak perlu jawab. Okay, nah saya nak jawab. Kebiasaannya industri ya. Industri saya berkawan dengan ramai uh, pemain industri yang hebat. Mereka lebih mementingkan deliverables. Yeah. Okey lah, keluar suat khabar to them is good. But, sepanjang panjang saya dealing dengan, saya tak nak sebut nama yang top-top industri ni. Ada top billionaire pun ada. Mungkin pengalaman saya terhad ya. Minta maaf. Tak pernah pula dia suarakan kepada saya oh saya lepak uh, uh, profesi saya dapat maklumat daripada Facebook ah. Huh? Uh, itu pandangan pemain industri. Pemain industri yang saya tanya ni yang saya dah berkawan dengan seorang CEO ni seorang banyak orang. Seorang ni pernah cakap dengan saya The most important thing is can you deliver? when does your system install in my site? Can your system deliver? Itu yang paling penting. Dan dia cakap, dia lah cakap pada saya. We don't do. We don't look into Facebook too much on that. We look into you Riyati. You, Dr. Zainol, Itu pandangan dia. Dan satu lagi, branding dalam akademia higher <coughs> higher learning branding yang sebenarnya yang kita saya duk, saya duk terima every day ni <coughs> yeah. sama ada melalui research gate Lincoln Scopus WOS Itu Lebih berimpak Dalam Ekosistem akademik Itu saya yang boleh saya boleh share Tetapi having said that Saya juga tidak menidakkan Kepentingan Branding Facebook, Twitter, Instagram dan sebagainya. But kita tidak boleh beranggapan bahawa orang yang tak keluar Facebook, dia tak perform. Tuan dan Puan-Puan, saya ni nak menaip kat Facebook ni Tuan dan Puan-Puan, tahap malu saya tinggi. Saya suka share apa orang dah share. Untuk saya type tu kadang-kadang itu kelemahan saya tuan-tuan. Saya tak boleh naik banyak-banyak sangat. Tapi kalau dah dah menjolok mata sangat saya naiklah. So saya rasa uh, branding tu kena uh, dibuat secara uh, balance ya. Yeah? Supaya tidak hilang ya. Yeah? reliability kita sebagai Institute of Higher Learning. Ada lagi soalan? Ya Datuk, kalau kita tengok dekat trade uh, trade um chat dekat Webex ni, ada soalan daripada I Amin mean, Dr. Anazida Ana, Ana mungkin nama dia. Macam mana kita nak encourage members dalam RG yang ada teaching load lebih daripada 100 orang pelajar. Selalunya 3 section. The common feedback adalah mereka sering uh, occupied dengan teaching activities. Mungkin ini soalannya berkait dengan macam uh, mana nak sesuaikan masa teaching yang banyak dengan uh, kegiatan R&D. Silakan Datuk. Ya. Yeah. Yeah. Satu satu hmm. soalan yang amat baik. Uh, Sebenarnya yes, uh, kejap lagi bagi saya nampaklah uh, Prof Zaidatun pun nak tanya tapi selepas ni lah ya. Soalan yang amat baik, saya suka soalan ni. It's happened to all of us, including me. Masa mula-mula dulu um, jadi pesarah. Lah, Dr. Zainul, saya pun pernah mengajar juga. Dua, tiga subjek, termasuk lab. Jadi penyelaras lab lagi. At the same time, kena ada, you know, apa nama, research lagi. Macam-macam. So, saya suka soalan tadi. Ya. Kerana dia ni leads to satu lagi sharing saya nak share. Satu saya bila saya balik dari PhD tahun 1997, saya tengok kiri kanan atas bawah, tak boleh jadi macam ni. Saya mengajar satu kelas 80-90 orang, Dr. Zainul. Saya ingat lagi subjek tu. ah apa kenapa? Chemical engineering, Sim apa? Yang simulation tu. chemical engineering, apa saya dengan Dr. Zainul Kamsah sekali kajar. Dr. Yati tadi. Ada mereka method for chemical engineer. Ha. 80 orang ke apa? Ada satu subjek lagi dekat 90 orang. Masa saya marking, isteri saya terpaksa bagi saya Panadol. Saya pernah telan Panadol tuan-tuan dan puan-puan masa marking. Sebab satu manuskrip saya marking tiga kali tuan-tuan dan puan-puan. Untuk exam untuk A final exam untuk kuis Satu manuskrip Saya Tengok Tiga kali Untuk mengelakkan ya, Ketidakadilan Kepada para pelajar saya Tiga kali tuan-tuan dan perempuan I'm not sure Now ya. Jadi I came up with an idea Semua orang ada hari ni Tunggu uh, Kebetulan Allah bagi saya Kelebihan sikit I create my own research group. Tuan-tuan dan perempuan, saya pernah pergi ketuk pintu orang tuan-tuan. Ajak join. Tak endaknya. Yang budak kecil bawa balik PhD ni. Tak endak. Tak apa. Dah semua tak endak. Yang tinggalnya. Yang endak dengan saya adalah. Pada masa itulah yang pencarah pada masa itu. Dua orang guru saya. Prof Hamdani, Prof Azlan. Ya, ada seorang lagi saya tak nak sebut dia ada dalam ni. Yang yang apa namanya? Nak jadi group member saya. Yang lain tak ada. So based on that we discuss. Ya. Beban yang banyak, okeylah, individu tak boleh apa-apa kan. Tapi beban research ni kita boleh share. So, we created a phenomena di mana okay, you lebih oh, aku semester ni, saya lah tu, saya kena banyak wajar. Itu, Okay. Dah time dah naik nak naik uh, manuscript ni. Tak apa, tak apa, tak apa. Of course lah, like, as a student dia draft, kita pun bagi saya dulu-dulu selalu kena student so saya type, menulis introduction. Seksyen yang paling susah Sekarang saya dah pandai Saya tak type Tulis lagi dah. Section tu Section sekarang ni saya menyemak je So those days A paper We Share Student so, ada part dia Pensyarah air ada part dia Ini untuk lain Untuk yang Pengajaran tu Memang kita dah Diberi kita nak macam mana Kalau satu-satu orang Tiga empat subjek ni Maknanya universiti ataupun dekan untuk check kena tengok. Mungkin beban tu ataupun mungkin minta staf baru dan sebagainya. Tetapi selain daripada teaching and learning yang saya berpengalaman adalah kita kena create group. Research group. Research group ni boleh bantu. Pasal tu kalau tengok paper saya kebanyakan nombor saya kat ujung. Pasal sumbangan saya kurang. saya jadi kalau saya jadi corresponding author itu projek saya, itu student saya. Ada juga student datang buat nama saya pertama. Ah, ha, kena marah dengan saya. Why should I be the first author? Because you are running all the experimental works. Itu juga menjadi motivasi pada student-student saya. Harap jawapan ini dapat membantu uh, doktor di masa akan datang. Create your esteemed group. Okay, prof uh, tadi mungkin prof Zaida tu nak proceed dengan pertanyaan dia. Silakan prof Zaida. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Yang berbahagia Datuk. Uh, saya ada soalan dan juga cadangan. Uh, soalan pers uh, persoalan saya yang pertama adalah uh, kalau kita lihat di UTM kita ada succession plan yang kita buat di mana uh, fakulti spesifiknya dekan untuk melihat perancangan uh, penggantian staf berdasarkan bidang. Jadi uh, saya nak saya lihat sebenarnya sebagai dekan uh, succession plan itu uh, melihat kepada bidang kepakaran staf itu dari aspek uh, teaching dan kita assume dia reflect uh, kepakaran dia dalam research. Cuma saya nak tanya uh, adakah dalam perancangan ataupun telah dilaksanakan, di mana uh, saya me memerlukan satu uh, maklumat untuk merangka session plan yang balance antara teaching dan research. Teaching saya rasa agak uh, straightforward kita berdasarkan apakah khusus yang diajar oleh syarjana-syarah yang bakal pencen itu dan siapa yang kita ganti. Tapi uh, research ini kita tidak ada satu uh, database yang macam uh, lengkap uh, bilakah pada tahun bilakah sebenarnya kita akan kehilangan researcher dalam bidang tertentu dan bidang itu merupakan satu bidang yang kekuatan UTM dan sebagainya. Apa yang itu sekarang, apa yang saya boleh buat adalah saya assume je lah. Saya assume benda tu. Jadi saya nampak bila kita buat, bila kita berperanan dalam banyak andaian dan assumption, kita tak boleh pergi jauh. Dan kita tak boleh jauh dan kita seolah-olah macam bergerak dengan bilangan kepakaran yang ada sedangkan kita tidak design future kita ke arah uh, kepakaran yang kita perlukan uh, dan saya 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 amat sangat memerlukan juga portion portion yang ditetapkan oleh top management balance antara uh, recruitment of staff untuk tujuan research recruitment of staff untuk tujuan teaching eh sebab selalunya kalau saya defend untuk research tu kurang sikitlah doktor eh jadi kalau boleh sebenarnya saya rasa fakulti nak nak dalam kita defend certain staff kerana research tapi dia mengajar memang Akos mengajar tapi dalam balance lah dua perkara yang saya rasa uh, bidang fokus tumpuan utama UTM itu saja Datuk Terima kasih Prof Zaida oh. Kita memang belum ada uh, portion tu untuk research berapa untuk teaching berapa cuma saya ada sikit um, pandangan yang agak berbeza pada saya apabila seseorang itu decided to become a lecturer ya, tak kisahlah dia minat apa tapi kalau dia dah jadi mesyarah dia kena mengajar walaupun dia tu minat research ya, saya minat research ni selepas pengajaran bukan sebaliknya saya rasa uh, kita kena ubah sikit. Uh, semua yang masuk kat universiti tak kisahlah dia ngajar berapa subjek pun. Uh, di Imperial College yang saya dah, saya pernah jadi uh, visiting uh, uh, professor kat sana, dia tidak ada demarcation antara untuk teaching dan research. Semua yang dilantik, semua yang diambil adalah tugas yang biasanya adalah mengajar research ni came into uh, picture kerana ia salah satu daripada tugas hakiki dia juga itu yang jadi uh, apa namanya apa, uh, uh, buat research pada saya bila jadi pensyarah di universiti tak kisah di universiti mana pun R&D is part and partial tugas hakiki dia yeah. dia tak boleh kata oh I hanya mengajar tak boleh tidak ada pun polisi di peringkat kementerian mengatakan oh kita ada orang uh, gajah tak boleh hatta dalam apa namanya contract ni pun those who opt for teaching pun dia ada research cuma the the weightage of research tu bergantung kepada kemampuan seseorang pencara ataupun ialah masa dia dan dia tidak boleh mengatakan dia tak nak buat research. Kerana dia apa nama, di dibebankan dengan pelajaran. Tak boleh juga. Ingat eh, kita di universiti teaching research hand in hand. Apa satu kita ada apa nama, 5P 7P tu. Jadi itu saja. Dan yang saya suka sangat yang Prof Zaida tu adalah macam mana kita boleh buat succession planning uh, untuk bidang tertentu. Ha, ini penting. Super juga kita nak buat succession planning untuk staff kita yang bakal bersara. Contohnya kalau dia mengajar subjek uh, material science for example. Begitu juga dengan staff yang kita kata dia menyumbang banyak dalam research dalam bidang sekian-sekian. Kita pertama yang kita universiti sign up dah luluskan adalah creating a research group Research group tu penting Because dalam research group Dia tak ramai 5 orang, 6 orang, paling-paling 10 orang Ataupun 20 orang dalam COE nah, Ini penting Dalam research group Biasanya It's a like-minded people Meeting of like-minded, saya suka cakap ni. Sebab dia, dia suka yang dia mungkin area yang lebih kurang sama, dia duduk, dia sendiri pilih. Okeylah, Abu, uh, awak kami lantiklah sebagai ketua. Kemudian ada timbalan ketuanya pula. Itu adalah dasarkan keikhlasan antara mereka. Dan mereka tahu apabila ketua atau siswa-siswa so -so itu uh, retired, mereka in the know to recruit. Tidak. Research group ni akan akan ditutup. Pasal tak cukup orang. Itu dalam uh, jadual kuasa tap senet uh, R&D. kita pun uh, sentiasa membincangkan tentang uh, research group ni dan kita even maklumkan kepada dekan Chair, kalau research group ini tak cukup orang. Ya. So ini penting. Untuk kita buat Planning untuk uh, uh, Bidang penyelidikan kita Dan Jabat TNCPI Biasanya uh, Prof. Chiu kita dengan Prof. Nazrib kita Akan bantu ya? Dia ada data, dia sekejap je Duduk Ngurat uh, dia sekejap, 10-15 minit keluar Oh ini ada berapa orang dalam bidang ni Dan mereka pun ada data. Oh, bakal pencen sekian-sekian. Ada data tu. Dan di sini boleh membantu fakulti atau school untuk buat perancangan. Dan kebiasaannya dalam research ni uh, biasanya mereka tahu. Kecuali yang agak malu-malu kan. Uh, baguslah. Apa nama Prof. Zaida timbulkan uh, apa nama isu ni. Supaya uh, fakulti lain atau school lain boleh juga uh, take extra uh, effort To look into this. Ya, yeah, ketua research group memainkan peranan amat penting dalam isu ni. Ada lain lain. Satu ni Satu jadi. Saya dah lama. Saya dah tadi saya nak request. Atau ada possibility tak fakulti mendapat TD research standalone sebab apa macam di fakulti saya saya ada TD pipa, TD macam-macam tak buat akademik je. Eh, saya ada TD development penyelidikan inovasi pembangunan. Kita memang nak gerak research Datuk, tapi bila TD itu empat portfolio, saya rasa memang lemaslah memang tu. Jadi saya saya nak bertanya, ada possibility tak kita ada TD R&I sahaja? Kalau dat, pihak Datuk boleh propose ke top management. Itu, itu pandangan saya. Memang mantap soalan ni. Saya bagi hints. Semua dekat-dekat duduk sekali, buat satu paper. Propose kepada JPU. Boleh? Datuk di engineering ada? Ya saya tahu. Uh, di fakulti lain tak ada. <laughs> itu yang itu yang kita tak tahu. Kenapa di engineering saja? pasti datuk ini kertas kerja asal yang memang diputuskan Tapi saya sebenarnya di sains sosial saya memang nak buat kertas kerja lah Nak mohon hal yeah, so, uh, Fakulti mana yang ter, ter apa? Terkesima, terkesima tu benda lain lah kan? Terkesan Boleh bergabung Buat kertas kerja Tapi okay, justifikasi Boleh ya, eh, Prof? Saya nampak dekan dekan fetir pun ada. insya-Allah Datuk sebab ada dalam pipeline sebab datuk, datuk Nazri pun setuju, semua setujulah. Insya-Allah Datuk. Kita akan propose. Ya. Yeah. Ada satu so, soalan lagi ni, soalan lagi ni. Ya. Selepas ni soalan terakhir ada. Datuk ya. Awak bacakanlah ya, ni apa ni sebagai Bagai okay, apa namanya? Okay, apa namanya? Okay, uh, kalau kita, kita boleh ikut urutan uh, soalan yang soalan uh, terkini daripada Dr. Uh, Nur Hafizah Abdul Khalid Saya nak tanya selepas pandemik ini adakah research norm juga akan berubah? Contoh sebelum ini kita fokus 100% experimental works Bagaimana selepas ini? Adakah juga dalam penyediaan proposal akan terkesan juga? Silakan Dato' Ya yeah. Memang dari segi Those who perform eksperimen macam saya sendiri, saya ada student PhD ramai juga, dekat dekat 80 orang eh. Sekak 20 orang gitu, termasuk hmm. saya saya tu. Memang untuk research uh, agak terkesan dari segi experimental works. Tetapi kita tengah buat satu SOP ya kalau tak silap saya Pengimi tengah lead the formulation of SOP untuk membenarkan para penyelidik especially the postgraduate student uh, to allow them to come to the lab tetapi kita akan merujuk dan abide to apa nama PKP PKP uh, MKN punya uh, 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 SOP kita akan pastikan uh, social distancing ada Mungkin because of that huh? mungkin kalau dulu 10 orang boleh hadir sekarang ni mungkin 5 orang dan masa di lab daripada dulu mungkin daripada pukul 8 sampai pukul 5 sekarang mungkin you know 5 jam 4 jam kita akan cuba tetapi untuk going back to the norm kita sentiasa merujuk kepada SOP KKM dan MKN memang ada kesan dari uh, khususnya kepada pelajar-pelajar kita. Pada kita ataupun kepada pelajar yang you know, saya nak share sikit kepada pelajar saya yang dah tak boleh buat eksperimen saya divertkan dia untuk menulis kertas kerja. Alhamdulillah beberapa kertas kerja daripada grup saya di Amtek tu saya ingat almost every week kot sejak M, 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 apa, MCO ni telah submit. Memang ada kesan dan kita akan cuba bantu merujuk kepada SOP MKN dan KKM. Ya yeah, next. Okey tu memandangkan kita tiga minit. terhadap okay, daripada Dr. Hisham daripada SKT. Uh, ini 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 dia berkait dengan uh, soal, uh, explanation Datuk tadi. Dia kata selain daripada kita uh, abide by to the SOP semua, boleh tak kita channelkan pula kita punya research tu kepada, kepada bidang engineering education. Uh, cuma persoalan dia adakah ia dapat membantu dan memberi impact kepada UTM terutamanya paper dalam bidang pengajaran berbanding sekarang paper dalam bidang uh, pure S&T Terangkan. Okay. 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 Eh. Cantik tu Datuk. Cantik Dr. Daripada siapa? siapa? Uh, Dr. Nazrul Hisham. Okey. Kenapa dia mantul-mantul lagi? Mantul -mantul lagi? Okay. okay. Uh, saya, saya agak... agak mantul-mantul lagi. Saya agak kurang setuju mengatakan bahawa Application dalam bidang uh, education engineering education tu <silence> agak susah atau tidak banyak jurnal atau macam-macam lah ya. sebab saya merujuk kepada pelari jiran kita NUS saya dipahamkan oleh salah seorang former DVC ya di Universiti Malaysia yang melawat NUS mereka membentangkan statistik. NUS NUS kan top kan kat, kat Asia ni. Mereka publication daripada bidang social science. Saya anggap engineering education ataupun lain-lain lah ya. Atau education ada dalam tergolong dalam uh, kebanyakannya dalam bidang social science lah. Ada juga dalam engineering uh, education journal. Ada. 48% publication and US those days daripada social science. Saya pun terperanjat juga. 48%. Banyak tu. Jadi di Malaysia ni kalau orang yang bukan engineering tu uh, mereka sentiasa menjuarakan ketidakpuasan hati mereka susah-susah. Saya pernah juga ya dalam satu platform saya tanya. Susah ya. Eh? saya saya ada bagi kursus ya menulis saya tanya doktor dah berapa kali cuba senyum sipu apa senyum, senyum sipu sipu senyum rupanya tak pernah hantar paper macam mana orang tak pernah hantar paper Kata susah aha ni dia ada juga dalam satu uh, saya sendiri and my research group paper almost every two weeks, every three weeks accepted. Many paper every two weeks, every three weeks also rejected. Yang saya nak share, ya, student saya. Rejected satu paper, PhD ya. Hilang tu, empat bulan. Ada hilang dua bulan, hilang tu. Jumpa-jumpa balik dia bercerita Saya pun tergelak Saya kata awak ni Muhammad Ali bertarung pun Ada masa dia menang Ada masa dia kalah Tapi Known as The legend Dalam bidang boxing Saya kata kalaulah You tak boleh menerima uh, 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 Rejection uh, tahap sekarang ini Apatah lagi sebagai soal percara Bagaimana you nak lead? ya? Yeah? You, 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 you want to lead a bigger crowd nanti. So, student saya kalau tanya saya, apa perasaan prof kalau paper rejected? Saya kata, I'm happy with it. Tanyalah former student saya, ramai di UTM ni. I'm happy with it because, to me, rejection from one or two or three reviewers who are appointed by the editors does not represent, does not say that the entire manuscript is bad. Itu hanya baru tiga orang. So, apa yang saya kata saya suka, saya dapat maklum balas dan saya akan buat, saya minta student saya, you know, apa nama buat, revise and resubmit. Sama ada kepada jurnal yang sama ataupun kepada jurnal yang berbeza. Reject lagi. Tuan-tuan dan perempuan, ada staff kita, former student saya. Pernah tujuh kali. Rejected. Tujuh kali tuan-tuan. Dan dia sekarang jadi editor board member. Dan dah Profesor Badia. Satu orang lagi. Sepuluh kali saya penyelia utama dia. Tiba-tiba dia dapat surat melantikkan sebagai editorial board member. Kedua-dua mereka ini dari SKT. Jadi itulah maknanya pengalamannya. Sepuluh kali tuan-tuan perempuan. Tiap-tiap kali. <laughs> Prof rejected lagi. Kebetulan dia perempuan. Suara macam itulah kot. Apatau bukan suara. <coughs> dia punya gaya lah. Prof rejected lagi tak apa. Sabar. Saya pun senyum mantap. Kali ke sepuluh accepted. Masya Allah. Ya, harap itu dapat membantu. Saya rasa itu saja good. Dr. Zainul, terima kasih. Kita jumpa lain-lain masa. Ha, bolehlah kita membawa ini. Okay, uh, ya, Datuk, terima kasih banyak uh, bagi pihak Urus dan juga semua yang menyertai program Datuk ni. So saya saya yakin semua orang dah dapat sedikit sebanyak uh, input yang berguna especially untuk perancang uh, research masing-masing for the next 5 years uh, especially untuk membantu research bersama-sama dengan uh, UTM. Okey uh, saya ucapkan terima kasih kepada semua sekali lagi dan saya sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.